Okay, boleh nampak saya punya ni. So kita ada 8 bit. 8 bit register dengan 16 bit Okay, 8 bit register. Apa dia? Accumulator A and accumulator A, B, lagi CCR, condition code register. Itu 8 bit. Ni kalau 16 bit kita ada dalam 802 kita ada index register, step pointer. Okay, index register X and step pointer, program counter. Okay, ini semua adalah 16 bit. Okay, 8 bit dia punya range daripada berapa? 0 sampai, kalau dalam decimal 7. 0 sampai 7. Nilai kita boleh masuk 0 sampai 7. 7 tu dia punya ni lah, bit dia kan. Tapi nilai dia 0 sampai 7 tu adalah nilai bit dia lah, 0 sampai 7. Nilai yang kita boleh masuk adalah 0 sampai 155. Okey, ini dalam decimal atau dalam hex 0 sampai FF. Okey, so kalau 16 bit kita boleh masuk daripada 0 sampai 65536 ataupun dalam hex 0 sampai FF. Ini nilai yang boleh masuklah dalam 16 bit dengan 8 bit. Okey, kemudian identify dia addressing mode. Identify this addressing mode. So the first kita ada load A and load A, B dengan 1, 2, 3. So ini apa addressing mode dia? First kita tengok dia tidak ada hashtag kan. So tidak ada hashtag, dia bukan immediate lah. Sebenarnya dia ambil daripada memory. And so apa addressing mode dekat sini? Direct. Apa dia? Direct. Ada jawapan lain? Ada yang lain nak jawab? Apa addressing mode dia sini? So bila dia melibatkan memory, kita ada dua je, sama ada direct ataupun extended kan. Macam mana kita nak tahu dia direct atau extended? Nilai ni 1, 2, 3 ni So kalau nilai dia 8 bit yang 0 hingga 25, yang itu adalah direct kan? And kalau nilai dia lebih daripada 255, lebih daripada 8 bit, yang itu adalah extended. So yang ini adalah direct kan. Direct. So make sure kita perhatikan nombor ni. So 1, 2, 3 ni dalam decimal Kalau dia letak load A, load B, simbol 1, 2, 3, ada simbol ni, ini dalam hexa. So dia dah jadi lebih daripada FF kan. FF. So dia dah jadi extended, bukan direct lagi So kena careful lah dekat sini. Kan? Kalau saya ubah je soalan ni, saya letak simbol dollar ni. So yang ni dah jadi extended addressing mode because 1, 2, 3 ni dah lebih daripada 8 bit kan FF. Tapi dia letak sini tak ada simbol dollar ni, kita compare dengan 255 lah. Kan? So 1, 2, 3 mean direct. Okay, kemudian kita ada store P45X. So ini simple lah. Kita tengok ada X je, ini adalah index Sebab ada X dia adalah index addressing mode. Kemudian NA dengan hashtag